Okey, pelajar sekalian, cikgu ingin tunjukkan tutorial bagaimana kita menggunakan kereta untuk mencari nilai kuasa dan punca kuasa jika lebih daripada 3. Okey, kita kembali kepada asasnya. Okey, kamu tahu? Okey, sekarang ini adalah button untuk kuasa 2. Okey, kuasa 2. Contoh, okey, terus 9. Okay, tekan button kuasa 2, tekan sama dengan, okey, akan dapat nilai 81. Okey, kalau kuasa 3, okey, kuasa 3, okey, nampak tak dekat bahagian atas tu, itu adalah S kuasa 3. Okey, cara dapat kuasa 3 ialah, okey, katalah sekarang ni, okey, cikgu ambil 8 kan, okey, nombor 8, kita tekan shift, tekan pada button ni, kuasa 2 ni. Sebab bila kita tekan shift, dia akan keluar pada skrin tu kuasa 3. So tekan sama dengan. Okey. Okey, bagaimana kalau lebih daripada 3? Okey, daripada 3, okey, katakan sekarang ni okey 7. Okey, 7 punca kuasa 4. Okey, nampak tak button ni? Button ini bentuk V yang terbalik ni. Tekan. Okey, maknanya kuasa 4. Okey, tekan sama dengan. Ni nilai dia. Okey, 2401. Okey. Jadi maknanya button yang yang kuasa yang bentuk V di terbalik ni yang di atas ni, inilah dia untuk kuasa lebih daripada 3. Okey, sebenarnya pelajar boleh juga guna sebenarnya. Kalau tekan button ni kan. Okey, kamu tekan nak buat kuasa 2 pun boleh. Tak ada masalah, dia masih boleh digunakan. Okey. 8, okey, kuasa 3. Masih boleh. Cuma kalau lebih daripada 3 memang kena guna ni. Katakan 2, okey, kuasa 5. Kuasa 5, okey, sama dengan 32. Okey, yang ini ada kaitan dengan penerangan yang cikgu ajar tadilah untuk pembelajaran hari ni kan. Yang cikgu kata, okey, pelajar kena cari nilai. Contoh, katakan nilai nombor kan 32 contoh. Okey, 32 ni maksudnya kita nak tukar kepada kuasa 5. Maknanya kuasa 5 berapa asas dia? Okey, kalau pelajar maksudnya cikgu ajar kamu kena kaedah cuba-cuba jaya. Contohlah katakan kamu tekan 3 lah. Maksudnya 3, tekan 3. Okey, kamu nak cuba. Okey, kuasa 5 berapa nilai dia? 243. Maknanya tadi nilai tadi 32 kan? 243 ni lebih besar. Jadi maknanya 3 tu, asas 3 tu, 3 tu tak sesuai. Jadi kena kurangkan nombor, kena cari nombor lebih kecil daripada 3. Jadi kita cuba tekan 2. 2 kuasa 5 dapat 32. Okey, contoh lagi kan? Okey, cikgu bagi contoh ya. Okey, ada satu nilai. Nilai tersebut adalah 625. Okey, 625 ni, okey, kita nak cari dia kuasa, kalau kuasa 5 berapa asas dia? No, kuasa 5. Kuasa 3. Okey, kita tak tahu kuasa berapa kan 625 ni kan. Maknanya kita kena cuba-cubalah. Okey, contohlah kita cubakan 5 kuasa, okey, kita cuba. 5 kuasa 4. Dapat 625. Maknanya untuk 625 ni dia adalah 5 kuasa 4. Jadi maksudnya dari sini pelajar boleh cuba-cuba jaya. Okey.